Hi guys, welcome back to my channel Shafri Azman 6.3R. Here, wow, mengancam. Okay guys, lama juga aku tak posting video kan. Itulah, sibuk dengan apa, raya apa semua-semua tu kan. Tak ada masa, lepas tu pula tak apa-apa nasihat. Aduh, wey, macam-macam hal lah kan. Aku tak posting tu, tapi guys, video untuk konten kali ni kita akan buat reaction juga. Video lawak daripada Cina pula. Lawak pada Cina pula. Itu lawak Arab kan. So kali ni video Cina. Sebelum tu korang jangan lupa support, subscribe, like, comment dan share. Okay, semoga korang terhibur, semoga korang dipermudahkan segala urusan guys. Apa tunggu lagi guys, let's go. Dia kena punishment ni, dia kena denda. Sakit tu. Mega bye. Nombor dua orang kelakar. Empat. Berapa tu? Tiga. Banyak bye. Ui, sakit. Ui, gila terima. Ui, tiga kali lah. Oh, maksudnya sampai paling banyak kot dia kena tau. Lagi selain gerak kau, sekejap dia kena. Aduh, orang sama yang kena. Serik bang member. Oh, maksudnya yang kepada rendah lah tu. Sebab lemak banyak. Kalau kurus tu sakit tu. Sakit. Sakit ni. Sakit tu. Sakit. Ini lagi. Sakit. Sakit bye. Gelak-gelak-gelak aja dia kena. Dia tak kena lagi ke kau ajar kalau nak pergi jauh. Kau gelak-gelak kau lah, nak ambil kau. Sakit tu. Kau masuk perang kat Cikgu sini. Kau ambil duit dalam tu kan. So dia letak apa perangkap tu. Aku main agak je sebab aku tak faham sangat. Tepat.
Banyak wei tunggu empat wei. Sakit ni. Pening-pening sikit waktu dia bawa ambil apa? Ambil duit tu. Ada perangkap lah. Sakit tu. Menggigil ke apa? Sakit tak? Gemuk ni si kena gemuk ni banyak. Tahan tu. Dua tahan tu. Lagi banyak pun. Lagi banyak. Ini dapat balik. Okay guys. Itulah dia video-video daripada apa, lawak-lawak Cina tu kan. Semoga korang terhibur lah. Dia punya game dia memang macam tu lah. Dia macam dengan kawan-kawan ni semua. Dia buat game macam punishment ke apa ke. Banyak lagi sebenarnya video-video dia. Nanti aku akan keluarkan lah. Aku akan lihat video ni semua, okay. Tapi korang terhibur kan. Semoga korang, sebelum tu, semoga korang diluaskan rezeki, dimudahkan usaha, dipanjangkan umur, dia berikan kesihatan yang baik, okay. Selamat raya guys. Ini raya yang keempat, okay. So pada korang semua, sentiasa sihat selalu, okay. Terima kasih pada korang semua. Jangan lupa support, subscribe, like, comment dan share, okay? Sehingga kita jumpa di next content. Assalamualaikum guys. Bye-bye.